Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari sudah kecil hati dengan isteri-isteri dia. Nabi isolate diri dia, bawa diri dia pergi duduk di satu bilik kecil. Nabi manusia, tuan-tuan, dia melalui. Cuma kita teruk lagi lah. Nabi ini sebagai manusia, Allah takdirkan bagi jadi untuk pengajaran kepada kita umat dia. Satu hari ada sikit kecil hati dengan isteri. Nabi bawa diri pergi duduklah satu bilik kecil. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, anak dia salah seorang daripada isteri Nabi. Siapa dia? Hafsah, anak Sayyidina Umar, menjadi isteri Nabi. Umar selain daripada sahabat, dia adalah pak mentua Nabi. Satu hari Umar tak tahu cerita, dia keluar pergi masjid. Pakcik-pakcik bawang duduk sembang. Geng bawang ni daripada dulu ada. Cuma lah mereka panggil bawang rangers. Bila dia sampai di masjid, geng bawang rangers duduk sembang. Apa kata mereka ni? Mereka kata Nabi dah cerai semua isteri dia. Pak kata main telinga Sayyidina Umar. Kalam mereka ni, cakap mereka ni, Nabi dah cerai semua isteri dia. Pak main telinga Sayyidina Umar. Terus trigger. Pasal apa? Anak dia Hafsah, isteri Nabi. Dia terus pergi rumah Aisyah radhiyallahu anha. Di rumah Aisyah, dalam hadis yang panjang, hadis sahih. Dia sampai di rumah Aisyah, Umar kata apa dekat Aisyah? Dia kata, puas hati kan? Hang buat Nabi jadi macam ni, Nabi jadi sedih macam ni. Dia pitala dekat Aisyah, dia kata lagu tu. Sayyidina Umar, dia tak pandang orang lain. Bagi dia Nabi prioriti. Hampa sakitkan hati Nabi, hampa sakitkan hati aku. Dia pergi rumah Aisyah, dia kata ke Aisyah, hang puas hati kan? Hang boleh sakitkan hati Nabi, hang puas hati kan? Tuan-tuan, Aisyah pun manusia. Dia jawab balik dekat Umar ni. Dia kata, yang main duk tanya siapa-siapa? Pergi tanya anak hang. Kata lu tu. Pasal apa? Pasal Aisyah dengan Hafsah, dua-dua isteri Nabi. Bukan aku seorang isteri Nabi. Hafsah pun isteri Nabi juga. Anak Umar pun dengar, tak apa. Dia kawat pergi rumah Hafsah pula. Soalan sama. Dia kata kepada Hafsah. Dia Hafsah, dia kata, puas hati hang. Hang boleh sakitkan hati Nabi. Hafsah, dekat Hafsah tambah sikit lagi lah pasal anak sendiri. Dalam hadis, tuan-tuan, dalam hadis. Nabi kata apa? Hafsah, hang jangan perasan kata hang tu apa sangat. Kalau tak kerana aku, Nabi tak kebulukkan. Dia pergi bubuh yang tu. Dia kata, kalau tak kerana Nabi tengok aku, Nabi tak mau hang ni. Dia kata, menangis Hafsah ni. Menangis. Lepas tu, Nabi Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu terus keluar pergi cari Nabi. Sampai di bilik Nabi duduk ni, ada satu guard jaga di bawah ni, satu nama dia Rabah. Umar tanya dia, Nabi mana? Dia tunjuk Nabi duduk ada. Tolong bagi tahu dekat Nabi aku nak jumpa. Rabah ni buat tak tahu ya kat Sayyidina Umar. Mungkin pesan Nabi kot, tersedut layan siapa kot. Hadis tak cerita. Tapi Rabah buat tak tahu. Umar up sikit volume dia, up sikit. Dia kata, tolong habaq dekat Nabi, Umar nak jumpa. Dan Umar mai bukan nak jadi lawyer kepada Hafsah. Dia kata, habaq dekat Nabi, aku bukan mai nak pertahankan anak aku. Kalau diberi pilih, aku pertahan Nabi daripada anak aku. Kalau Nabi suruh aku pancung anak aku pancung. Dia kata, Umar, dengar ke telinga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Volume naik, Nabi sudah dengar. Nabi kata, Karabah, bagi Umar masuk. Ni hadis ni. Hadis yang dah diringkaskan ni, dia start tahun tu. Masuklah Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Dia kata, fajalastu, aku pun pergi duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza alaihi izar wa laysa alaihi ghair. Nabi pakai kain pinggang aja. Dia kata, Nabi tak ada pakai baju ke kain lain, tak ada. Pakai kain pinggang aja. Bila masuk-masuk tengok Nabi, Nabi dalam keadaan pakai kain pinggang saja. Wa idzal hasir qad athara fi janbi. Tengok-tengok, ya Allah, bukan ada satu tilam, bukan ada satu. Nabi cuma tidur atas tikar, tikar daun tamar aja. Lekat bekas di rusuk Nabi ni sebab tak pakai baju. Bila Sayyidina Umar masuk-masuk tengok Nabi, Nabi duduk-duduk di rusuk ni. Lekat kesan tikar daun tamar. Wa idza ana biqadhah min sya'ir nahwa sa'. Dia kata dia pun tengok dalam bilik Nabi duduk tu, adalah syair. Syair ni gandum. Ada aku secekak, qabdah, qabdah ni maksud ni secekak. Habuan beda Nabi nak masak makan. Adalah gandum lebih kurang satu sok. Sikit sangat makanan yang ada di rumah Nabi. Wa idza ihabun mu'allaq
dia tengok adalah satu baju lusuh, baju yang dah usang, duk sangkut. Dia tengok, nak cerita kat kita, nak cerita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni lagu tu. Kalau zaman lah ni, kata tuan-tuan, pi rumah Tok Guru ni Aziz, Allahu Akbar, rumah sebelah masjid di Pulau Melaka tu, dengan rumah kayu, dengan masuk pi bangku pun bangku rotan, tak ada rozel-rozel apa semua ni, bangku rotan, yang ada rak kita. 20 tahun jadi Menteri Besar Kelantan, negeri kaya balak, tak melekat. Bukan kata kayu balak tak melekat, kulit balak, habuk balak pun tak lekat kat dia, tak lekat di hati dia. Macam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih lagi, lebih daripada tu lagi. Tengok, dia tengok ihab muallaq, ada satu kain duk gantung, ini baju duk gantung. Fabtadarat aynaya Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, dia kata, yang mata keluar, tak boleh tahan, tak boleh tahan, bila tengok aja puwa yang mata turun, dia kata. Faqala, ma yubkika ya ibn al-Khattab. Nabi bila tengok Sayyidina Umar Al-Khattab ni yang mata keluar, Nabi kata, awak menangis pasal apa? Nabi tanya dekat dia, Umar, ya ibn al-Khattab, menangis pasal apa? Faqultu, ya Nabi Allah, wa mali la abki. Sayyidina Umar kata, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, macam mana saya tak menangis? Wa hadzal hasir qad athara fi janbik. Tuan tidur ada tikar tamar sampai lekat bekas di rusuk tuan. Wa hadhihi khizanatuka la ara fiha illa ma ara. Tuan duduk dalam bilik, bilik yang apa yang ada, apa yang aku tengok ni aja, tak ada apa dah. Aku tengok satu tikar tamar, aku tengok satu baju usang, baju lusuh yang digantung, aku tengok satu syair, satu genggam gandum. Allahu Akbar, macam mana aku tak menangis? Kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, dia kata, wa dhalika kisra wa qaisar fi thimar wal anhar. Dia kata, sedangkan pemerintah Rom dan pemerintah Parsi, mereka duduk di dalam buah-buahan yang bertimbun-timbun, istana mereka ada sungai yang duk mengalir. Dia kata, Kisra, Kaisar, ni Rom, Parsi, mereka bukan orang Islam, tapi mereka hidup dalam kemewahan, dalam kekayaan. Sedangkan engkau, wa anta nabiyullah, dia kata, sedangkan tuan adalah Nabi, adalah Rasulullah, wasafwatu, dan tuan adalah pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan hidup macam ni. Wahazihi khizanatuk, inilah saja bilik yang tuan duduk. Allahu Akbar, macam mana saya tak sedih? Dia kata. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata apa? Nabi kata, ya ibn al-Khattab, Nabi kata, wahai Umar, ala tarda an takuna lana al-akhirah wa lahumud dunya. Nabi kata, Umar, hang tak redha ke dengan akhirat punya kesenangan Allah nak tunggu, nak bagi kat kita? Dunia ni bagi pilah kat depa. Allahu Akbar, tuan-tuan. Nabi kata, Umar, hang tak redha ke Allah sudah janji senang akhirat dekat kita? Dunia ini, pemerintah Rom, pemerintah Parsi, macam yang hang kata tadi, dunia ni hak mereka, biar pi. Akhirat Allah akan bagi dekat kita jauh lebih baik apa yang mereka ada pada hari ini. Qultu, kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, bala ya Rasulullah. Dia kata, ya, saya faham ya Rasulullah. Hadis itu hadis sahih, riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan, jangan salah faham. Tu nak beritahu, jangan salah faham. Bukan Islam suruh kita hidup susah atas dunia, bukan. Yang hadis ni nak beritahu kat kita apa dia? Kita tak boleh ikut mereka. Mereka senang pasal mereka tidak ada haram halal dalam hidup mereka. Orang Islam disuruh ambil bahagian atas dunia, tapi pastikan bahagian itu halal. Jadi kalau nak kira hak halal, dia tak boleh dapat banyak macam orang hak tak ada haram halal. Tak boleh sama.
Tuan-tuan, tuan-tuan beli share. Okey. Tuan-tuan beli share, tapi share yang melibatkan kaunter syariah. Tuan-tuan masuk dalam stock market, tuan-tuan beli share. Tapi share yang kita boleh main ni share apa? Share yang syariah compliance. Yang memang disahkan urus niaga semua patuh syariah. Hak tu kita boleh ambil. Hak bukan Islam ni, dia masuk, dia tak nak kira kaunter haram halal. Untung berlambak-lambak. Kita punya hak patuh syariah ni jenuh lah. Macam kayuh gerek, ni aduk kayuh. Nak boleh duit ni, ya Allah, putih rantai tak tahu berapa kali putih rantai. Duk boleh sakit aja banyak daripada boleh duit. Jadi adat dia dah. Bila cari hak halal ni, dia tak akan dapat semewah golongan yang ambil, tak kira haram halal. Bukan hadis ni nak abang kata, orang Islam apa tak boleh kaya? Apa kena susah, kena duduk dalam pondok sengit, kena sentiasa seumur hidup meminta-minta. Bukan itu yang nak dihabang oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.